Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD dilaksanakan di Perkampungan Orang Asli POS Betau, Mukim Ulu Jelai, Lipis Pahang bermula 20 Oktober hingga 2 November. Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN, Datuk Rozi Mat Saad dalam satu kenyataan berkata keputusan itu dibuat setelah meneliti penilaian risiko Kementerian Kesihatan KKM serta tren jangkitan COVID-19 di lokaliti berkenaan. Prosedur operasi standard SOP bagi kesemua PKPD adalah sama seperti yang diumumkan sebelum ini. Beliau turut memaklumkan PKPD di Ladang dan Kilang Sawit RMDC, Sdn Berhad di Bukit Koman, Rauk Pahang serta di Kampung Pasir Klang, Kuala Krai, Kelantan ditamatkan esok mengikut jadual.